Dalam tutorial kali ini, saya nak ajar pula macam mana anda boleh convert soalan dalam bentuk PowerPoint kepada Google Form. Mesti tak pernah buat kan? Sebab buat apa kita nak buat soalan dalam bentuk PowerPoint? Tapi manalah tahu anda dapat soalan daripada rakan-rakan lain dan memang dah dibuat dalam PowerPoint. So jangan sia-siakan, anda boleh direct convert kepada Google Form. So jom ikuti tutorial bersama dengan saya. Dalam tutorial-tutorial sebelum ni, saya dah pernah ajar macam mana you all boleh gunakan add-on form builder yang ada dekat Chrome Web Store untuk import soalan daripada Microsoft Word dan juga Microsoft Excel. So, sekiranya anda terlepas untuk menyaksikan tutorial-tutorial tu, anda boleh lihat pada bahagian description, ada saya nyatakan dan juga ada link di bahagian atas. Okay, so jom kita tengok macam mana nak buat. Okey, hanya ada beberapa step mudah yang anda perlu laksanakan. Yang pertama, okey, untuk setting PowerPoint anda, okey, inilah displaynya. Okey, syarat utama yang anda kena pastikan ialah, okey, setiap satu soalan berada pada slide yang berbeza. Tak boleh satu, walaupun slide tu besar, anda pilih letak 5 soalan, tak boleh. Okey, satu slide, satu soalan. Okey, so kalau anda lihat kat sini, 4 soalan tadi saya letakkan pada 4 slide. Ni just tajuklah untuk saya punya alertness. Tapi kalau tak nak pun tak apa, kita boleh delete. Okey, just namakan je file. Okey, dan anda lihat pada ni saya ada soalan dan ada pilihan jawapan. Satu lagi kena ingat, pilihan jawapan tak boleh berada di kiri dan kanan. Kena berada dalam satu baris. So, that's all. So, untuk step yang kedua, macam biasa, you all buka Google Drive you all. Dan kita kena upload terlebih dahulu kita punya file tadi. Okay, so kita pergi pada file upload. Carilah mana slide kita tadi. Contohnya, slide saya this one. Okay, masukkan upload dulu ke dalam drive. Sebab syarat penting untuk guna form builder, kita tak boleh biarkan setiap dokumen tu berada dalam format Microsoft. Okay, so kita kena tukarkan dia. So, untuk PowerPoint, kita kena tukarkan dia menjadi Google Slide. Okay, macam mana caranya? Okay, bila kita dah install, kita buka dokumen tersebut. So, kita perlu klik pada bahagian file dan save as Google Slide. So, format yang tadi dalam PowerPoint akan kita tukarkan menjadi Google Slide. Barulah kita boleh import menjadi soalan MCQ dalam Google Form. Alright, so seterusnya, dalam kita punya drive tadi, untuk tidak confuse, kita akan delete lah salah satu yang merupakan PowerPoint tadi sebab kita tak nak confuse. Okay, untuk create Google Form, macam biasa klik pada new. Okay, pergi pada Google Form. Kalau tak jumpa, boleh klik more. Biasanya dia dekat bahagian bawah. So, untuk this one, saya namakan from slide to form. Okay, so macam biasa yang ni saya delete dulu sebab saya tak nak dia sebagai sampel soalan. Okay, so bila kita dah install add-on form builder, so dia berada pada bahagian atas ni, kita akan klik lah form builder. Okay, so sekiranya anda belum pernah ada form builder, juga saya telah ajar dalam video-video tutorial sebelum ni, so anda boleh lihat lah. Okay, klik start dan dia akan buka pop-up menu kita kat sini. Okay, so kali ni kita pilih dari Google Slide. Okay, klik Google Slide. So, dia akan suggestkan dokumen dekat dalam drive kita yang merupakan slide. So, jangan tersalah pula pilih macam saya ni. Okay, soalannya adalah MCQ Chapter 1. Select. Alright. So, kita scroll bawah. Kita nampak sekarang dia ambil daripada PowerPoint dan 4-4 soalan tadi telah ada. Menggunakan PowerPoint ni, dia sama macam you all guna daripada Microsoft Word. Okay, di mana bila kita import selected question, okay, satu kelemahannya ialah kita kena set satu persatu answer key dan juga markah. Dia tak auto untuk buat benda tu. Hanya menggunakan Excel, kita boleh direct import sekali markah dan juga jawapan yang betul. Alright, so kita tengok kat sini. Alright, so kalau kita belum set
form kita ni sebagai quiz, kita tak boleh pilih pun answer key. Okay, dia just jadi satu question yang biasa. So, pergi pada bahagian setting, pergi pada bahagian quizzes dan klik make a quiz. Dan jangan lupa untuk tekan button save. Alright, so automatically bila you all buat macam tu, okay, bagi dia reload sekejap. Okay, so kita boleh kliklah pada setiap soalan dan kena kliklah pada answer key, tentukan markah untuk setiap soalan, pilih jawapan yang betul dan anda perlu buat untuk setiap satu soalan. Okay, contohnya saya buat yang ni, saya pilih pula jawapan yang ni. Okay, sehinggalah selesai. Tapi at least ketiga-tiga tutorial yang saya dah buat menggunakan Microsoft Word, Excel dan juga PowerPoint ini dah banyak dah memudahkan kerja anda sebab anda tak perlulah nak copy dan paste satu persatu soalan yang telah anda ada dalam collection anda. So, cara ini lebih efisien, memudahkan kerja anda dan boleh minimiskan kesalahan. Kadang-kadang kita copy paste tu, kadang-kadang ada benda yang tertinggal. Sekiranya anda rasa video ini bermanfaat, kongsikan dengan rakan-rakan, sebar luaskan ilmu ini untuk sama-sama kita dapat manfaat. Sekiranya anda belum subscribe channel Madam Ankis, boleh subscribe, tekan loceng supaya anda tak miss video-video yang akan saya kongsikan selepas ini. Stay safe, stay home. Okay, kita jumpa lagi pada masa akan datang. Assalamualaikum.